Unit Udara Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM menggunakan sebuah helikopter miliknya untuk menghantar 2,400 kilogram bekalan makanan kepada penduduk orang asli di Pos Gop, Gua Musang, Kelantan bagi menghadapi musim tengkujuh. Dan bekalan makanan seperti beras, makanan tin dan barangan makanan lain itu dihantar kepada 160 keluarga orang asli di situ. Baiklah, untuk mendapatkan perkembangan lanjut mengenainya, kita akan bersama Wakil Astrawani Kelantan, Muhafandi Muhammad. Teruskan, Fandi. Baiklah, Jasmine. Terima kasih, Jasmine. Ya, di sana, musim terkujuh sudah bermula di Kelantan ini dan seperti yang dimaklumkan oleh jawatan kuasa pengurusan bencana alam Kelantan sebelum ini, bahawa Kelantan dijangka akan menerima kadar taburan hujan yang agak tinggi bermula awal November sehinggalah Disember. Dan pada awal November, hujan dijangka akan melanda kawasan pantai, manakala penghujung dan juga awal Disember, hujan diramalkan akan berlaku di kawasan pendalaman Kelantan. Dan sekiranya taburan hujan itu berterusan dalam tempoh masa yang agak lama seperti 2-3 hari hujan, ianya boleh mengakibatkan peningkatan paras air sungai dan mengakibatkan kawasan rendah akan ditenggelami air. Dan pada masa ini, kesemua agensi dan pasukan keselamatan telah pun diletakkan dalam keadaan bersiap sedia. Dan di Kelantan ini, Jasmine, untuk makluman, lebih 600 pusat pemindahan telah pun diwujudkan bagi menampung kapasiti melebihi 100,000 masa banjir untuk dipindahkan. Dan bekalan makanan dan keperluan sudah pun berada di pengkalan hadapan. Jasmine, saya baru saja mengikuti satu sidang media daripada Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, di mana penolong pengarah bahagian operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Dato' Abdul Wahab memaklumkan di sidang medianya bahawa terdapat rakan dan juga anggota PPDA di Selangor yang mengalami trauma dan hilang semangat susulan tragedi yang mengorbankan 6 anggota PPDA di Puchong bulan lalu. Untuk itu, Jabatan Bomba dalam usaha mengembalikan semangat mereka, seramai 41 anggota PPDA telah menjalani sesi kaunseling oleh kaunselor dari Jabatan Bomba, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan dan juga Jabatan Kebajikan Masyarakat selama 5 sesi, dan setiap sesi yang berlangsung itu selama 8 jam. Jadi sesi pemulihan dari trauma itu penting dalam meletakkan anggota bomba dan dalam keadaan bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan, Jasmine. Sekiranya itu sahaja yang dapat saya laporkan dari Kelantan. Kita akan laporkan perkembangan dari masa ke semasa berkenaan dengan musim terkujuh yang berlaku di Kelantan ini. Fandi, terima kasih banyak atas laporan itu tadi. Ya, teruskan bersama Astrawani untuk mendapatkan laporan mengenai musim terkujuh yang bakal melanda.